dah panas dah. So dah memang keluar-keluar asap dari dalam sana. So jom kita letakkan kat dalam. Jom. So kita akan kurangkan api. Tutup sikit api. So korang boleh tengok, kita akan letak ni semua kat dalam. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab kita terus goreng semua. So memang kena tunggu lama. So kita kena tunggu beberapa minit macam tu. Okay. So